¿Qué te la hay, Saloma? Suka memancing? Ya. Oh. Mancing laut ke? Mancing sungai ke? Mancing tali air ke? Mancing tasik, sungai. Okey, okey. Saya ada soalan eh. Ya. Puan Sri. Puan Sri sebelum berkahwin dengan P. Ramli, Puan Sri berkahwin dengan A. Tompel. Jadi nak tahu kenapa memilih untuk bertukar suami, kenapa memilih P. Ramli dan meninggalkan A. Tompel? Sebab P. Ramli segak. Lagi segak? Ya. A. Tompel lagi tinggi. Tinggi ya, tinggi. Okey, okey, okey.